di sebuah planet yang didiami oleh jutaan manusia yang dipenuhi dengan teknologi moden. Terdapat sebuah peranti yang berkuasa yang mampu membuatkan manusia akur dengan kehandalan, kecantikan, keunikan yang tiada tolok bandingnya. Peranti yang mampu memenuhi tuntutan hidup anda. Gaming yang tiada tandingan. Peranti tersebut dikenali sebagai Asus ROG Phone 2. Hai guys, hari ini saya nak unbox satu produk yang sangat stylish, sangat berkuasa, sangatlah laju guys. Iaitu ROG Phone 2. Korang mesti dah tak sabar kan nak tengok apa yang ada dekat dalam kotak ini. Jom kita tengok. Kalau korang tengok daripada segi fizikal lah kan, telefon ni macam biasalah, macam ROG Phone dululah. Yang ini pun sangat-sangat-sangatlah stylish lah. Korang tengok sendirilah design dia macam mana. Lingkaran dia, garisan dia memang very futuristic lah. Cuma telefon ni agak berat sedikit lah, agak lah. Tapi bagi pengguna-pengguna pemain game macam saya, tak kisah pun. Cuma main je, berat tu macam dah terabai sikit. Okey apa? Satu lagi yang bestnya pasal ROG Phone 2 ni ialah dia punya performance sangat-sangat-sangat-sangat-sangat laju. Bila you guys buat macam ni pun, dia sangat smooth lah. Especially kalau main game. Memang tip top. Yang awesome gila lah pasal telefon ni, dia ada port kedua. Port kedua ni kita nak letak aero cooler dia. Aero cooler dia yang ni lah, ada kat dalam kotak tu tadi. So kita just letak. See? Terus on. Dan juga menariknya, time kita main game, cooler ni akan menyejukkan telefon. Dan juga kita boleh mengecas telefon ni sebab dia bagi lagi port pengecasan kat bawah. Dan juga port untuk dengar earphone kat sini. So tak adalah terganggu kalau kita nak time-time main game tu, PUBG ke Mobile Legends ke apa semua tu kan. Disebabkan ini merupakan peranti gaming, dia disertakan dengan X Mode. Korang tahu X Mode tu apa? X Mode ni dia mampu mempertingkatkan lah prestasi gaming korang. Apa yang bestnya, bila korang on je X Mode ni, wallpaper awesome dengan logo kat bahagian belakang ni akan mula bercahaya. Korang juga boleh pantau juga prestasi CPU korang, GPU korang lah, bateri lah, apa macam lah. Korang juga boleh juga buat tetapan macam untuk fan speed ke apa ke. So semua ada dekat sini. Apa yang best lah buat kaki-kaki game dekat luar sana, dia punya air trigger. Kalau nak main PUBG ke, so air trigger ni sangat-sangat lah membantu. Dulu kita boleh tap je, sekarang kita boleh slide juga, you guys tahu tak? Itu baru saya tunjuk sikit-sikit je pasal telefon ni. Untuk mengetahui dengan lebih banyak lagi pasal telefon ROG Phone tu, nantikan review daripada kami. Okay, bye.